Roti bakar je. Okey, tak payah. Sup herbal. Herbal soup chicken. Anak kau lapar lah. Kenapa tak bagi yang mas? Anak aku tertinggal telefon, tolong bagi anak. Adina. Aja dah boleh saya salah, lepas tu boleh masuk dah. Oh, kita orang tak ikut ya. Ya, tunggu Pak Azai, pada tengah parking. Ajar dah boleh salam-salam. Tunggu Pak Azai, pada tengah parking. Baik, Ajar banyak tau. Ajar makan kek yang kita bagi dulu, minum air eh. Nanti Ajar. Minta maaf banyak-banyak. Rambut jaga. Rambut selalu dua. Make sure to give me some pala. Jangan pasai. Donut can do it, you can do it. Donut buat bila? Jangan drama. Umi tengok skinah tu, Umi. Mana skinah? Belakang, Umi. Umi tak nak sakit. Eh, hamba. Kejap, eh. Kejap. You jadi parking je, okay? Dia pakai kantang. Halo. Siapa pergi? Mak kita. Eh,